tengah-tengah ini antara jalan di Jalan Buayan ini. Setelah hujan tengah hari tadi, memang menjadi sukar untuk kereta melalui jalan ini. Rintangan orang-orang kampung melalui jalan di Kampung Buayan ini. Apakah yang satu boleh ini? Sama-sama kita tengok. Yang naik kereta ini bersama adalah pegawai daerah Pinambang. Oke, kita tunggu yang satu lagi. Ini dia kereta yang ketiga. Bukan alang-alang ini, jalan di sini nih.